Bismillahirrahmanirrahim. Bai'ah Aqabah yang kedua. Perjanjian Aqabah. Perjanjian di antara Nabi SAW dan pemimpin Madinah di Jamratul Aqabah. Perjanjian yang sangat penting dalam sejarah Islam. Perjanjian yang membawa kepada didirikan kerajaan Islam di Al-Madinah Munawwarah selepas berlakunya hijrah. Di musim haji tahun ke-13 selepas nubuwah, selepas dilantik menjadi Nabi, tibanya rombongan besar dari Yathrib. Yathrib ialah nama asal Madinah, untuk mengerjakan haji bersama-sama orang-orang musyrikin yang masih juga mengerjakan haji menurut agama mereka yang sesat itu. Masa itu Mekah terbuka pada orang Islam dan orang kafir, semua mengerjakan haji. Tetapi kedatangan rombongan Yathrib, rombongan Madinah, mempunyai tujuan yang besar, iaitu sampai bilakah Rasulullah SAW dibiarkan menjadi buruan di Mekah ini. Sampai bila kita nak biarkan Nabi diburu di Mekah. Sudah tiba masanya kita mempertahankan Nabi SAW. Berada dalam keadaan kebimbangan dan ancaman. Mereka bimbang terhadap Nabi yang diancam nak dibunuh. Rasulullah SAW dan para sahabatnya di Mekah yang selama ini diperintahkan supaya menghadapi kezaliman dan keganasan musyrikin dengan berdoa dan bersabar. Masa itu tak diturunkan lagi ayat perang, tak turun lagi ayat hijrah. Orang Islam disuruh bersabar, berdoa pada Allah, membiarkan orang-orang jahil itu melakukan apa sahaja menurut kemahuan mereka. Mereka yang tinggal di Mekah, jika menjadi orang-orang Islam, mestilah bersedia menghadapi perkara itu. Kalau jadi orang Islam, kena sanggup menghadapi kesusahan, diseksa, dan menjadi sasaran fitnah dan siksaan. Bahkan ada yang terpaksa berhijrah ke Habasyah dan mencari perlindungan di tempat yang boleh memberi perlindungan. Di tempat yang boleh memberi perlindungan. Tetapi Allah Maha mengetahui di manakah batas kesabaran dan sehingga bilakah kelaziman kezaliman boleh dibiarkan. Orang-orang musyrikin tidaklah selama-lamanya diizinkan bermahrajalela. Orang-orang yang sabar tidak diizinkan menyerah kalah. Kedatangan rombongan dari Yathrib menjadi perkembangan baru berbanding kepada zaman 13 tahun sebelumnya. Kali ini berlaku satu perubahan Allah Ta'ala menetapkan batas sabar, menetapkan batas menghadapi kezaliman itu. Kena ada tindakan balas. Keadaannya di Mekah masih lagi tidak mengizinkan pertemuan terbuka di antara mereka dan Rasulullah SAW. Lantaran itu, kerana itu mereka membuat hubungan sulit dengan Rasulullah SAW bagi menentukan tarikh, waktu dan tempat pertemuan yang sangat besar artinya kepada perjuangan Islam seterusnya. Tarikh paling tepat ialah di akhir musim haji, di waktu malam, dan tempatnya di Al-Aqabah, di Aqabah Mina. Di kalangan para jamaah haji sibuk di Mina. Di waktu malam mereka berehat setelah penat di siang hari. Maka dipilih pada hari jamaah haji berhimpun di Mina. Ketika mereka buat kerja haji, sama ada Islam ataupun kafir, dalam keadaan yang penat, mereka tidur malam. Dipilih waktu malam, dipilih bertemu di Al-Aqabah waktu malam. Menurut cerita Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, di malam bersejarah itu mereka tidur seperti biasa. Setelah 1/3 malam, mereka bangun perlahan-lahan dan bergerak secara bersembunyi untuk berkumpul di tempat yang ditentukan itu. Jumlah mereka ialah seramai 73 orang lelaki dan 2 orang perempuan. 73 lelaki dan 2 orang perempuan, yaitu Nusaybah binti Ka'ab dan Asma binti Amr, disebut nama perempuan itu. Yang lelaki ramai sangat, 73 orang. Mereka menunggu Rasulullah SAW di tempat yang dijanjikan itu,
Sehinggalah baginda datang bersama bapa saudaranya Abbas bin Abdul Muttalib yang masih lagi berpegang kepada agama nenek moyangnya. Baginda SAW diiringi oleh Abbas, bapa saudara dia, yang tak masuk Islam lagi. Dia tak masuk Islam lagi, tetapi dia sayang pada Nabi SAW dan menjadi pengawal pada Nabi SAW. Abbas ni akhirnya masuk Islam pada masa pembukaan Mekah. Tetapi ia sangat kasihkan anak saudaranya dan ingin bersama-samanya. Abbas memulakan perbualan dengan berkata, Abbas bercakap dulu. Kata Abbas, wahai kabilah Khazraj, dimaksudkan Khazraj dan Aus sekali. Sesungguhnya Muhammad ini kedudukannya dan hubungannya dengan kami seperti yang kamu tahu. Kami mempertahankannya dari gangguan kaum kami. Dia disanjung di kalangan keluarganya dan dipertahankan ketika berada di negerinya. Sesungguhnya jika kamu berpendapat bahawa kamu bersedia untuk menunaikan apa yang dia ajak dan bersedia untuk mempertahankannya dari orang-orang yang menghalangnya, maka terserahlah kepada kamu dan tanggungjawab kamulah memikul perkara ini. Kiranya kamu membiarkannya dan menyerahnya kepada musuh dan mempersia-siakannya, maka biarlah dia bersama kami. Dia tetap dipertahankan dan disanjung di kalangan keluarganya dan negerinya. Kata Abbas. Abbas kata, mau dengar molek, Muhammad ni duduk dengan keluarga dia. Keluarga dia termasuk yang kafir, bukannya Islam. Sanggup mempertahankan dia walaupun tak masuk Islam. Walaupun tak masuk Islam, di atas nama keluarga mempertahankan dia, kecuali Abu Lahab. Abu Lahab dia ikut Abu Jahal. Yang lain sanggup mempertahankan Nabi walaupun berperang. Tapi dia nak pergi dekat kamu, kamu kena sanggup mempertahankan dia. Mempertahankan dia sungguh-sungguh. Kalau kamu tak sanggup, jangan ajak dia, biar duduk dengan keluarga dia. Kami sedia mempertahankan dia. Rombongan Yathrib menjawab, kami telah menerima apa yang telah kamu ucapkan. Bercakaplah wahai Rasulullah, maka ambillah apa-apa tindakan yang kamu kehendaki, sama ada berhubung dengan duniamu atau Tuhanmu. Bercakaplah apa sahaja yang hendak diucapkan. Orang Madinah kata, kami dengar Abbas kata ni, tetapi kami nak dengar Rasulullah. Rasulullah sila kata apa saja berkait dengan dunia, berkait dengan Tuhan, kami nak dengar dulu. Jawapan tersebut melahirkan keazaman yang kuat, keberanian dan kesediaan untuk mengorbankan apa sahaja dengan penuh keimanan dan keikhlasan terhadap Islam, meskipun besar dan bahaya cabaran yang akan dihadapi. Rasulullah SAW terus menyatakan perkara-perkara yang mesti dibai'ahkan oleh mereka. Lalu Rasulullah sebut perkara-perkara yang dinyatakan dalam bai'ah menurut riwayat Imam Ahmad. An Jabirin radhiyallahu anhu, qulna ya Rasulullah, ala ma nubayi'uka? Qala sallallahu alaihi wasallam, ala as-sam'i wat-ta'ati bin nashati wal kasal, wa ala an-nafaqati bil usri wal yusr, wa ala al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wa ala an taqumu fillah la ta'khudhukum billahi lawmatu la'im, wa ala an tansuruni idza qadimtu ilaikum wa tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul jannah. Makna dia dari Jabir radhiyallahu anhu, kami bertanya, kata Jabir, wahai Rasulullah, di atas dasar apakah kami berbai'ah? Kami nak bai'ah, nak berjanji setia ni atas dasar apa? Atas perkara apa? Sabda Rasulullah SAW, Nabi bersabda, kata Nabi, di atas dasar mesti dengar dan taat, sama ada di masa cergas dan malas. Yang pertama, mu kena dengar dan taat perintah aku. Di masa cergas dan malas, kan manusia ni ada hari rajin, ada hari malas. Bila aku perintah, malah macam mana pun kena ikut. Jangan masa rajin saja. Ada orang tu bila suruh malah tak boleh.
Kamu mesti sanggup taat masa rajin dan masa malas. Di atas dasar bernafkah, bersedia untuk berbelanja, di atas susah atau senang. Yang kedua, aku nak minta hartamu, bukan aku nak bagi harta. Bukan aku nak bagi berim, nak bagi hadiah. Aku nak minta daripadamu. Aku nak minta harta daripada kamu. Sama ada senang dan susah. Bila aku minta untuk menegakkan Islam, kamu sanggup suruh harta, kamu beri harta. Di atas dasar menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Yang baik disuruh, yang jahat ditegah. Ini. Di atas dasar bangun kerana menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Di atas menegakkan agama Allah itu tidak mengira celaan orang yang mencela. Menegakkan yang benar daripada Allah. Orang kata apa, orang nak hina, orang nak kata apa, orang nak hina, tak peduli, tetap menegakkan ajaran Allah. Ini penting. Dan di atas dasar memberi pertolongan kepadaku apabila aku tiba kepadamu. Kamu mempertahankan aku sebagaimana kamu mempertahankan diri kamu dan anak-anak kamu. Jika kamu melakukan itu, nasai diberikan untuk kamu syurga. Yang akhirnya, bila aku pergi ke negeri kamu, musuh nak kacau aku, mu sanggup lawan musuh itu, sanggup berperang dengan musuh itu, sebagaimana kamu mempertahankan anak isteri kamu dan harta kamu. Kalau kamu tunaikan semua perkara ini, Allah menjanjikan syurga pada kamu. Itu dia. Menurut riwayat Ibnu Ishaq, qala Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, fatakallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatala al-Quran wa da'a ila Allah wa raghaba fil Islam thumma qala ubayyukum ala an tamna'uni mimma tamna'una minhu nisa'akum wa abna'akum fa akhadha al-Bara' ibn Ma'rur biyadihi thumma qala na'am walladhi ba'athaka bil haqq namna'annaka mimma nam'u azrana minhu fabaya'na ya Rasulullah wallahi fanahnu wallahi abna'ul harb wa ahlul halaqah warithna kabiran an kabirin. Qala fa'atarada al-qawm wal Bara'u yukallimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abul Haytham ibn at-Tayhan faqala ya Rasulullah anna bainana wa baina ar-rijali hibalan wa inna qati'uha ya'ni al-yahud fahal asaita in nahnu fa'alna dhalik thumma azharaka Allahu am tarja'a ila qaumika wa tad'ana. Qala fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma qala bal iddamud dam wal hadmul hadm inna minkum wa antum minni wa haribu ana minkum bukan inna ana minkum wa antum minni wa haribu man harabtum wa usalimu man salamtum. Artinya, riwayat tambahannya berkata Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu, Rasulullah pun bercakap bagi dia membaca Al-Quran dan berdoa kepada Allah, menggemarkan mereka kepada Islam. Kemudian bagi dia bersabda, aku berbai'ah dengan kamu supaya kamu mempertahankanku sebagaimana kamu mempertahankan isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu. Kata Nabi, aku minta kamu mempertahankan aku bila aku pergi ke negeri kamu. Kalau musuh nak kacau aku, sebagaimana kamu mempertahankan anak isteri kamu. Lalu Al-Bara' bin Ma'rur seorang sahabat radhiyallahu anhu. Al-Bara' bin Ma'rur pemimpin Madinah memegang tangan Rasulullah SAW, pegang tangan Nabi. Ya demi Tuhan yang membangkitkanmu menjadi Nabi, dengan sebenarnya kami akan mempertahankan sebagaimana kami mempertahankan isteri-isteri kami. Berbaiatlah dengan kami, wahai Rasulullah. Sesungguhnya kami demi Allah adalah terdiri dari orang-orang yang berpengalaman dengan peperangan dan mahir menggunakan senjata, dan kami warisi sejak turun-temurun lagi. Wahai Rasulullah, kami sanggup pegang tangan Nabi, kami sanggup Rasulullah, macam kami mempertahankan anak isteri kami. Kami adalah orang yang biasa dengan peperangan, dan orang Arab suka berperang. Dulu perang kerana jahiliah,
sanggup mati. Ini kerana Islam. Kami orang yang mahir menggunakan senjata sejak turun-temurun, wahai Rasulullah. Lalu dipotong oleh orang lain. Tiba-tiba Abul Haytham bin Tayhan mencelah ketika Al-Bara' sedang berkata, Tayhan kata, wahai Rasulullah, sesungguhnya kami ada hubungan dengan satu golongan orang Yahudi, yakni Yahudi. Kami akan memutuskan hubungan dengan mereka, wahai Rasulullah. Kami baik orang Yahudi. Bila kami berjanji, kami putus dengan orang Yahudi, tak ada hubungan lagi. Adakah jika kami melakukan demikian itu, kemudian Allah memberi kemenangan kepada kamu, kamu pulang ke tempat kaummu dan meninggalkan kami? Kata sahabat ni, Abul Haytham, kami sanggup berjanji Rasulullah. Adakah bila dah menang, menunjukkan dia percaya Islam akan menang, percaya berjanji Allah, Islam akan menang. Nanti bila Islam menang, Rasulullah balik ke Mekah pula, tinggal kami. Macam mana? Tinggal kami. Ka'ab meneruskan ceritanya. Rasulullah SAW kelihatan tersenyum. Nabi senyum. Kemudian baginda berkata, kalau kamu diminta darah, maka aku juga diminta darah. Aku berada dan berkubur di mana sahaja kamu berada dan berkubur, kata Nabi. Maknanya aku akan tekak di Madinah sehingga mati. Kerana itulah, walaupun Mekah dibuka, Nabi terus di Mekah dan wafat ditanam, terus di Madinah, wafat dan ditanamkan di Madinah, tak balik di Mekah. Ini janjinya. Setelah selesai menyebut perkara-perkara yang menjadi dasar bai'ah itu, dan mereka bersedia untuk melakukan bai'ah, dua orang dari kalangan orang-orang yang pertama memeluk Islam dari penduduk Yathrib telah bangun menjelaskan perlu dan besarnya tanggungjawab bai'ah. Salah seorang dari mereka ialah Al-Abbas bin Ubadah bin Nadlan. Beliau berkata, adakah kamu tahu di atas dasar dan tujuan apakah kamu berbai'ah dengan orang ini? Dia tanya. Ini orang dulu, orang masuk Islam dulu sekali. Mu tahu tak apa makna bai'ah ni? Dia tanya orang ramai. Mereka menjawab, ya. Dia meneruskan ucapannya, sesungguhnya kamu berbai'ah untuk bersedia bagi berperang dengan yang berwarna merah dan berhitam di kalangan manusia. Jika kamu berpendapat harta benda kamu menerima bencana-bencana orang-orang yang terkemuka di kalangan kamu menjadi terbunuh, maka demi Allah, jika itulah anggapan kamu, maka kamu sia-sia di dunia dan sia-sia di akhirat. Dan jika kamu berpendapat bahawa kamu bersedia dengan apa yang kamu diajak kepadanya, bersedia untuk binasanya harta benda dan terbunuhnya orang-orang yang terkemuka, maka ambillah bai'ah ini, maka demi Allah baik dunia dan baik di akhirat. Kata sahabat ni, iaitulah Al-Abbas bin Ubadah. Mu tahu dah apa makna perjanjian ini? Faham ke tidak? Orang kata faham. Kalau faham, dengar, kata dia, sesungguhnya bai'ah ni bai'ah sanggup berperang dengan semua manusia, tak ke merah, putih, hitam, berperang dengan semua orang, dan sanggup menghadapi siapa sahaja, termasuk orang-orang bersuara kita yang menentang Islam, yang melawan kita, kaum kita sendiri yang melawan Islam ini. Kalau sekiranya kamu tak sanggup, perkara ini sia-sia di dunia, sia-sia di akhirat. Tetapi kalau sanggup, sebagaimana kamu berjanji sanggup menghadapi apa sahaja, maka bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Mereka menjawab, kami mengambil keputusan dengan bersedia di atas musibah yang menimpa harta dan kematian orang-orang terkemuka. Kami sanggup menerima harta dibinasakan. Kami sanggup orang-orang yang kami kasih dimatikan kerana menegakkan Islam ini. Maka apakah untuk kami ganjarannya, ya Rasulullah, kalau kami bersetia dengan ini? Janjinya apa, wahai Rasulullah? Rasulullah SAW menjawab, syurga. Mereka berkata, hulurlah tanganmu, hulur tangan, wahai Rasulullah. Rasulullah SAW menghulur tangannya. Menurut riwayat Jabir radhiyallahu anhu, faqumna nubayi'uhu fa akhadha bi yadihi As'ad ibn Zurarah wa huwa asgharu as-sab'in faqala ruwaidan ya ala Yathrib inna lam nadrib ilayhi akbad al-ibil illa wa nahnu na'lamu annahu Rasulullah wa anna ikhrajahu al-qiyama
mufaraqatul arabi kafatan wa qatlu khiyarikum wa in ta'addakumul suyuf fa imma antum tasbirun ala dhalika fakhuduh wa ajrukum 'ala Allah wa imma antum takhafuna min anfusikum khifatan fadaruhu fa a'dharu lakum indallah. Maknanya, lalu bangun berbai'ah, telah memegang tangan oleh As'ad bin Zirarah. Dialah yang paling muda di kalangan 70 orang itu, yang paling muda sekali dulu sekali bangun, yang paling muda. Pegang tangan, dia menegaskan, perlahan-lahan wahai orang-orang Yathrib, sesungguhnya kita tidaklah datang kepadanya dari tempat yang jauh dengan menunggang kuda, menunggang unta, melainkan kerana kita tahu bahawa dia adalah Rasulullah, dan mengeluarkannya dari negeri Mekah untuk bersama-sama kita. Berarti kita memutuskan hubungan dengan seluruh bangsa Arab. Bermakna putus hubungan kita dengan semua bangsa Arab, kan kita dengan Rasulullah. Akan berbunuhanlah orang-orang yang terpilih di kalangan kita, dan kita diamamah oleh pedang-pedang. Jasad kita akan diamamah oleh pedang, akan berlaku begitu. Sama ada kita sabar di atas perkara itu, maka ambillah ia. Kita mendapat ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan sama ada kita takut berlaku sesuatu ke atas diri kita, maka kita tinggallah dia, maka kita mendapat kecelakaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kata sahabat yang muda ini, setelah berikrar dengan kandungan bai'ah itu, lafaznya teguh dan hatinya teguh. Mereka berbai'ah seorang demi seorang dengan menjabat tangan Rasulullah SAW. Yang pertama melakukan ialah Abu Umamah As'ad bin Zirarah, kecuali dua orang perempuan yang hadir berbai'ah dengan berlafaz, kerana Rasulullah SAW tidak berjabat tangan dengan orang perempuan ajnabiyah. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu menceritakan peristiwa bersejarah itu. Faqumna ilahi rajulan fa akhadha alaina al-bai'ata yu'tina bidzalikal jannah. Kami bangun kepadanya seorang demi seorang. Dia mengambil tanggungjawab bai'ah yang dibebankan kepada kami. Dia memberi kepada kami janji syurga. Inilah dia orang Madinah. Orang Madinah yang mudah masuk Islam, yang mudah berbai'ah. Sampai hari ini pun kalau kita pergi ke Madinah, sangat beza dengan orang Mekah. Orang Madinah layanannya lembut, layanannya tak keras macam orang Mekah. Sampai hari ini perangai mereka. Kalau ada hak yang lain tu, itu bukan orang Madinah yang asal. Golongan Ansar, golongan yang mendapat berkat dari Nabi SAW. Setelah selesai bai'ah secara beramai-ramai, Rasulullah SAW meminta supaya mereka memilih 12 orang naqib, ketua, yang mewakili kaum mereka menjadi pemuka mereka. Mereka pun memilih 9 dari kalangan Khazraj dan 3 dari kalangan Aus. Nama-nama mereka dari kalangan Khazraj: Sa'ad bin Rabi', Abdullah bin Rawaha, Rafi' bin Malik bin Ajlan, As'ad bin Zirarah bin Adas, Al-Bara' bin Ma'rur bin Sakir, Abdullah bin Amr bin Haram, Ubadah bin As-Samit bin Qis, Sa'ad bin Ubadah bin Dalim, Al-Munzir bin Amr bin Khanis. Dari kalangan Aus, Usaid bin Khudair bin Simak, Sa'ad bin Khaysamah bin Al-Harith, Rifa'ah bin Abdul Munzir bin Zubair. Ini 12 orang pemimpin Madinah yang dilantik untuk menjadi ketua kepada mereka. Setelah dipilih 12 orang nakhib pemimpin itu, Rasulullah SAW mengikat perjanjian dengan mereka di atas sifat mereka sebagai pemimpin yang bertanggungjawab terhadap pengikutnya, mewakili Allah dan Rasulnya. Rasulullah SAW berkata kepada mereka, kamu bertanggungjawab kepada kaum kamu dengan apa yang ada pada mereka sebagai penjamin, sebagaimana jaminan Hawariyun, pengikut setia Nabi Isa AS, Hawariyun, jaminan Hawariyun terhadap Nabi Isa bin Maryam, dan aku menjadi penjamin terhadap kaumku, kaum muslimin. Mereka menjawab, ya. Setelah selesai dimeteraikan bai'ah dengan teguhnya,
ke dalam hati masing-masing, mereka hampirlah bersurai. Tiba-tiba pertemuan mereka dikesan oleh syaitan. Dia tidak sempat memaklumkan perkara itu pada orang musyrikin untuk memungkinkan mereka bertindak. Syaitan itu bertempik dengan suara yang kuat dan luar biasa. Ini kalangan jin. Mengeluarkan suara mereka. Ya ahlal ahashib, hal lakum fi Muhammadin was-subati ma'ah qad ijtama'u ala harbikum. Wahai mereka yang berada di tempat tinggal mereka, adakah kamu sedar akan kerja Muhammad dan orang-orang yang meninggalkan agama mereka? Mereka berkumpul bagi merancang untuk memerangi kamu, kata syaitan. Rasulullah SAW berkata, Hada azbul aqabah, hada ibnu Uzaibi ama wallahi ya adu wallah la tabraghanna lak. Inilah Azab bin Aqabah. Ini ialah Ibnu Azib bin Azab bin Azib. Ialah nama syaitan. Jaga-jaga demi Allah, aku akan mengambil masa untuk menentangmu. Apabila mereka mendengar suara itu, Al-Abbas bin Ubadah berkata, demi Tuhan yang membangkitkan dengan kebenaran agama ini, jika engkau mahu bersetuju, kami akan halakan pedang-pedang kami kepada mereka yang berada di Mina ini besok harinya. Terus selalu kata Abbas bin Ubadah, Rasulullah, kalau nak, esok boleh selalu kita tebah habis mereka yang ada di Mina ini. Kata Abbas dengan semangat. Rasulullah SAW bersabda kepada mereka, lam nu'mal bidzalik walakin irja'u ila rihalikum. Kami belum lagi diperintah dengan perkara itu, tetapi kembalilah kamu semua ke tempat-tempat kamu. Nabi kata belum perintah, tak ada perintah lagi suruh tebah ni, jangan lagi balik dulu. Nabi kata balik ke tempat masing-masing dengan semangat. Ini peristiwa Aqabah yang sangat besar dalam sejarah Islam, di mana ahli-ahli ilmu politik ini berkait dengan politik untuk menegakkan negara, mengatakan bahawa perjanjian Aqabah ini melibatkan semua pihak, kalangan Aus dan Khazraj, setelah melibatkan kalangan Muhajirin dan melibatkan kaum wanita muslimat di dalam bai'ah. Muslimat dilibatkan dalam bai'ah ini pertama dalam sejarah manusia. Islam mendahului negara barat dalam meletakkan muslimat terlibat di dalam menegakkan negara. Wallahu alam.